kita dalam channel Cookery Change ni. Hari ni kita nak tumis kacang buncis ya. Okey, jom ke dapur kita tengok cara-cara dia. Nak tumis sini ya, kacang buncis. Panaskan minyak, masukkan biji sawi. Pekat suka, tak payah. Lepas tu masukkan bawang yang kita dah iris. Okay, masukkan bahan yang kita dah tumbuk ya, iaitu lada hijau sebiji, dua helai bawang putih dan sedikit halia. Masukkan, masukkan daun sari dalam satu tangkai. Optional je ya, kalau tak nak tak apa. Lepas tu masukkan kacang buncis yang kita dah potong ya. Saya potong macam ni ya. Saya suka belah dua supaya rempah dia meresap ya. Kalau nak ikut cara anda boleh je ya. Nak patah-patah pun boleh. Nak potong halus pun boleh. Nak iris pun boleh ya. Masukkan garam cukup rasa. Ikutlah nak letak garam apa pun boleh ya. Yang penting cukup rasa. Api kuat sangat. Masukkan kunyit dalam setengah sudut teh. Tak mau pun okey ya. Tak salah ya. Tak bau dia. Letakkan air dalam setengah bawang. Tunggu sekejap ya, bagi kacang tu masak. Kalau nak berkuah, angkatlah macam ni. Kalau tak nak berkuah, kalau nak berkuah, ditambah lagi air lah kan. Kalau nak kering pun boleh. Yang ni kita tengok lah, kalau kacang dah masuk boleh angkat ya. Okey, saya angkat ya, tutup api. Nama Ruchi siapa? Apa? Daku. Tidak. Besar. Tidak betul ya. Budak-budak mana pandai ni? Mana tahu yang tak sedap. Cili tu boleh tambah dia ya, kalau nak pedas lagi boleh je tambah ya. Belajar makan rempah untuk kesihatan ya. Ya, macam tu ya. Bye-bye. Jumpa lagi dalam video lain. Sila like, share, subscribe. Terima kasih kerana yang masih sudi bersama, menonton bersama ya. Okay, bye.